Hai, selamat petang. Saya Philip, saya advisor daripada JB Auto World. Hari ini kita nak deliver kereta Honda Civic kepada customer kita. Selamat petang, bang. Nama abang? Zarif Syamil. Okay. Bagaimana abang dapat tahu tentang JB Auto World? Daripada Facebook. Okay, baik. Jikalau untuk kondisi dan juga kualiti kereta kami, tahap bintang 1 paling minimum, 5 adalah paling maksimum. Berapa bintang abang boleh bagi? Saya bagi 5. Dari tahap untuk submit loan dan juga makan berapa masa untuk abang dapatkan kereta ni? Satu minggu. Okay. Selain daripada tu, jikalau sekarang abang sebagai pembeli untuk viewer dekat luar sana, ada tak apa-apa cadangan ataupun saranan kepada mereka? JB Auto World sangat terbaik. Recommended. JB Auto World terbaik. Baik.